Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Sekali puji bagi Allah kerana kita dapat berkumpul di sini untuk majlis iftar, majlis berbuka puasa dalam keadaan selamat. Cuadah pun cukup, makanan pun cukup dan kita tak ada perasaan tertekan sama sekali. Tapi kita harus ingat, di banyak tempat di dunia ini, di negara-negara Islam, terdapat tekanan terhadap orang Islam, sehingga mereka tak dapat makan pun. Jangan kata makanan, elektrik pun terpotong. Kerana musuh mereka menyerang mereka, dan mem menghalang segala bekalan kepada mereka. Sebab itu, walaupun saya yakin mereka berpuasa, tetapi tidaklah seperti yang kita berpuasa di sini dalam keadaan aman, stabil, dan kita boleh dapat makanan juada yang tak tak habis. Begitu banyak sekali makanan yang ada kepada kita. Saya berpendapat bahawa apabila kita ni, dapat nikmat yang begini-begini baik ini jangan kita lupa ramai ada orang khususnya orang Islam yang tak dapat apa nikmat pun maka mereka ditekan dan dibunuh beramai-ramai di Gaza 48000 orang Islam dibunuh di West Bank masih ada pembunuhan. Di mana-mana tempat pun pembunuhan berlaku terhadap orang Islam. Kenapakah ini berlaku? Sebabnya ialah kerana kita tak ada keupayaan menjalankan hukum Islam. Kita disuruh membuat persediaan untuk menjaga keselamatan orang Islam, umat Islam. Disebut dalam Quran pun bahawa kita perlu bersedia untuk jaga keselamatan orang Islam. Tetapi jelas sekali bahawa kita gagal. Kita tak dapat jaga. Sehingga apabila saudara-saudara kita dibunuh, diseksa, kita tak dapat buat apa-apa pun. Bahkan nak bekal makanan nak bekal ubat pun tak dapat dibuat. Kerana apa? Kerana kita lemah. Kita tak jalan tugas kita seperti yang diwajibkan ke atas kita sebagai orang Islam. Menyelamatkan orang Islam. Ya di Malaysia ini kita berada dalam keadaan aman. Makanan cukup, nak pergi ke mana-mana pun boleh. Tak ada serangan, tak ada apa-apa. Tetapi saya berpendapat bahawa kita kurang bertanggungjawab terhadap keselamatan kita. Kita anggap keselamatan kita ini adalah perkara biasa. Tak perlu diusah, tak perlu dibuat apa-apa. Anggapan ini tidak betul. Kerana kalau kita tak jaga kepentingan kita, kita juga tidak akan selamat saya bukan nak cakap pasal politik tidak tetapi di Malaysia ini terdapat berbagai kaum orang Melayu, orang Cina, orang India di antara kaum-kaum ini orang Melayu lah yang teramai sekali dan mereka semuanya beragama Islam tetapi mereka tidak fikir tentang keselamatan orang Islam mereka tidak buat sesuatu yang penting dilakukan oleh mereka iaitu apabila ada pemilihan wakil kita kita tak pun keluar untuk mengundi ini adalah satu sikap tidak bertanggungjawab kerana kita keluar mengundi itu ialah supaya menentukan kita pilih orang yang mampu menyelamatkan kita tetapi kita tak keluar dan kita biar orang lain keluar dan kita kadang-kadang tak dapat orang yang boleh memeliharakan kita bermakna bahawa kita tak jalan apa yang diwajibkan oleh uh, oleh agama Islam terhadap kita ialah saya tak pandai nak cakap pasal agama nak sebut dalam bahasa Arab jauh sekali dalam bahasa Melayu pun kadang-kadang uh, tersasul tetapi saya berpendapat daripada apa yang saya sedikit sebanyak dapat daripada Al-Quran, kita disuruh menjaga, melindungi keselamatan orang Islam. Di satu-satu tempat, kita perlu berperang, sanggup dibunuh kerana nak jaga keselamatan orang Islam. Tetapi di negara kita ini, kita tak perlu perang. Kita tak akan dibunuh. Cuma nak keluar, nak undi saja. Bukanlah susah sangat, bukanlah bahaya. Tetapi kita tak keluar dan kita tak tegur apa-apa pun. Kita anggap itu perkara biasa. Saya berpendapat bahawa itu adalah sikap tidak bertanggungjawab terhadap keselamatan umat Islam. Kita ingat keadaan akan berterusan macam ini. Tak ada bahaya yang akan menimpa kita. Jangan kita fikir tak ada bahaya. Kadang-kadang bahaya datang tanpa kita sedar dan kita tidak nampak tetapi dia datang dan kita selepas kita hilang keselamatan kita barulah kita sedar bahawa kita perlu bertindak untuk menyelamatkan bangsa, agama kita, negara kita dan kita orang Melayu. Semuanya beragama Islam. Saya harap kita belajar agama kita bukan semata-mata untuk kita uh, membaca Quran dengan berlagu. Kita kerap menghadkan penglibatan kita dalam agama dengan menunaikan fardu'ain. Uh, kita semayang puasa, zakat, buat kerja haji, mengucap. Itu kita buat. Kita patut buat. Kita patut baca Quran. Tetapi kita juga patut faham ajaran Quran. Dan apabila Quran menyuruh kita menjaga keselamatan kita, kita perlu terima arahan itu. Injunction daripada agama Islam. Jangan fikir kita akan sampai bila pun selamat. Pada masa satu masa dahulu, kita dijajah oleh kuasa asing. Dan kedudukan kita pada masa itu tidak bebas. Walaupun tak nampak halangan terhadap amalan kita, tetapi sikit sebanyak dia berkesan. Sekarang ini kita sudah merdeka. Dan apabila kita merdeka, kita perlu tanggung, tunaikan tanggungjawab kita terhadap negara kita, negara yang diiktiraf oleh seluruh dunia sebagai negara Islam. Apakah makna negara Islam jika kita tidak menyelamatkan umat Islam di sini sehingga mungkin kita tidak lagi memiliki negara kita. Ya, kita fikir ini tak akan berlaku. Tapi jangan ingat benda yang yang dahsyat seperti itu tidak boleh berlaku. Pada satu masa, kita dijajah jangan benar diri kita dijajah sekali lagi sebab itu sementara kita menjamu makan dapat makanan yang sedap kita berbuka puasa dalam keadaan aman jangan lupa bahawa keadaan aman bukan terjadi dengan sendirinya keadaan aman bergantung kepada kita dan kita perlu senantiasa usahakan supaya negara kita terus aman dan uh, berjalan dengan baik. Jadi saya sedar bahawa kita berada di sini untuk berbuka puasa dan kita uh, bersyukur kerana kita ada dalam keadaan yang aman dan kita boleh buka puasa dengan mudah tak ada ancaman apa-apa kita patut selalunya bersyukur berterima kasih alhamdulillah segala puji bagi Allah kerana kita terselamat sedangkan ramai daripada saudara-saudara kita kerana orang Islam ini bersaudara tetapi banyak orang Islam saudara-saudara kita sekarang ini tertekan. Dan bagi saya, sementara kita boleh kecam orang yang menyerang kita, kita jangan lupa bahawa kita juga mempunyai tugas tertentu. Ya, kita boleh doa saja, semayang hajat. Tapi jangan lupa, kalau kita berdoa tapi tak buat sesuatu, Tuhan tidak akan mampukan permintaan permintaan kita. Saya ingin ucap selamat berpuasa, selamat membuka puasa dan selamat Hari Raya Aidilfitri. Terima kasih.